Ya, hadiah dengan nilai keseluruhan hampir RM3 juta berjaya dibawa pulang oleh 7 pemenang bagi kempen Al Alpha Bank Islam Malaysia Berhad BIMB yang diadakan hari ini. Ya, mereka adalah pemenang bagi kempen Al Alpha setakat Jun 2020 yang terdiri daripada kategori cabutan Al Alpha Mac dan Jun serta cabutan khas Al Alpha pada bulan Jun. Laporan Fisawati Zainal. Bagi kempen kali ini, dua pelanggan diumum pemenang jutawan Al Awfar iaitu Abdul Hamid Abdullah dan Muhammad Hassan Muhammad Rota. Kedua-duanya dari Kedah menerima wang tunai RM1 juta seorang. Bagaimanapun mereka tidak dapat hadir. Erwan Faisal Tolos dari Banting Selangor pula menang kereta Mercedes-Benz C200 Avantgarde. Manakala Norliza Abdul Ghani dari Negeri Sembilan menang kereta Mazda CX-5. Hadiah disampaikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif Bank Islam, Muhammad Muazzam Muhammad. Wih, terkejutlah. Macam rasa kena scam pun ada kot. Yalah, siapa tahu, siapa boleh agak benda. Ya, kita pun tak expect, memang kita simpan, tapi kita tak minta nak menang pun. Tapi bila itulah, bila dia orang call saya, dia orang umum cakap saya yang menang, tu memang saya terkejutlah. Pekerja dia kata try masuk ke Al Alpha, dia kata boleh menang cabutan bertuah. Tu saya kata, kami ni tak pernah bertuah, katakan bagaimana-mana tak pernah bertuah, tak pernah dapat hadiah apa-apa, function whatever. Tapi kita buka jugalah. Kita kata tak apa, kita masuk aja di dalam Bank Islam. Alhamdulillah lepas tu menang. Bagi setiap cabutan Al Awfar, pemenang dipilih menerusi proses telus dan adil menggunakan sistem Al Awfar Draw Engine. Ia disaksikan beberapa panel antaranya dari Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM, Bahagian Syariah BIMB dan Bahagian Pengurusan Risiko BIMB. Al Awfar merupakan akaun pelaburan inovatif berasaskan konsep mudharabah yang memberi peluang kepada pelanggan untuk memenangi hadiah wang tunai dan ganjaran bernilai lebih RM15 juta setahun. Dari segi jumlah simpanan dalam Al Awfar, kita telah mencecah lebih daripada RM1.1 bilion untuk tahun 2020, dan untuk tahun 2021 pun kita letak sasaran untuk menaikkan lagi sebanyak RM1 bilion lagi. Dengan mempunyai akaun dalam Al Awfar dan bagi pelanggan yang juga menggunakan internet banking Bank Islam ataupun mobile app Go Bank Islam itu sendiri, boleh membuat transaksi secara atas talian, ya. Jadi kita boleh mencapai dua-dua perkara. Satu, we can do cashless transaction as a new normal, dan yang kedua, bila wang kita itu berada dalam akaun, terutama dalam akaun Al Awfar, ia akan lebih meningkatkan lagi peluang untuk memenangi hadiah. Ya, jadi itu serampang dua mata lah, dia kata. Sehingga 9 September, produk pelaburan Al Awfar merekodkan saiz dana hampir RM4 bilion dengan lebih 920,000 jumlah akaun. Fizawati Zainal, Berita RTM.